Okay, hello. Where are you now? Yeah. Why are you laughing? Hong Kong! Yay! We're already arrived. And now are you alone or? With all my friends. Yeah. Is this your friend? Which one is your friend? All of them. This one is your friend? This is Zarifah. Yeah, she looked like from England. Yes, girls. We have gone to talk right now. Let's take a look. Now, kita sebenarnya saya terlupa pesan. Kalau nama setim tu, macam saya Aini Jakwa, dia ada orang dah berpengalaman. Aini Jakwa, nama saya Aini, setim saya Jakwa. Saya tak perlu tulis nama datuk saya dah halal. Jadi cancel. Kan? Betul kan? Ada cancel kan? Betul lah. Okey, lagi satu. Lagi satu yang dikata return tiket tadi sebenarnya dia actually memang tiket tu dengan Cik Aznan kan. Lagi satu yang ni you don't, jangan sekali-kali hilang. Ini kalau dekat Indo ni dia orang boleh minta duit juta, katanya dia boleh bagi hilangkan benda ni, boleh bayar dia. Ini di mana aku pegang ini, kita lagi masuk Singapura aku mana. Bicuan. Ini dan hilang. Ini SPL nampak. Dia mesti kena tengok rumah sopilet. Okay? So, look after your passport. Tolong simpan zip up. Jangan letak rumah-rumah sopilet. Hello. Tengok tak? Hello. Tengok tak? Video. So, boleh ya, please. Tolong jangan hilang bag ni. Kalau you ada poket mana-mana, zip up. Jangan letak dalam bag waktu ni. Okay, mana Cik Adnan? Dia dah lari dah. Kalau siapa nak pergi, is it the festival? Kita kejap, belt mana kita tengok.